Selamat pagi. Saya Azia. Saya Zua. Okey, so hari ni kita orang kita nak mula ride pergi ke arah. Kita satu plan adalah untuk pusing satu Malaysia. So hari ni kita akan mula dengan pertama, iaitu daripada KL ke arah Johor. So ni hari pertama, dah pukul 11 pagi. So kita plan sebenarnya pukul 8, tapi banyak hal nak kena settle, nak setting motor, barang-barang, everything semua. So we are good to go. Jom layan. Restoran apa, jantas air keruh. Kalau nanti kejap nak pergi makan. Hujan all the way sampai sini. So kita memang dah basah kuyuk. So nak cas kita punya handphone, muka, everything. So lepas ni lagi 10 minit kita gerak balik lah. Kawasan rehat macam dah letih gila, sakit tengkuk apa semua. So take fast kejap, dalam 15 minit, dan kita sambung lagi kejap. Sekarang kita nak makan dulu. Satu hari atas motor, satu hari hujan, basah. Daripada pukul 11 tu kita orang tolak, pukul 7 lah sampai macam tu. So ada dalam 8 jam, tapi not
all the way 8 jam tu atas motor. Kira-kira macam 2 kali berhenti rehat lama. Mungkin ada sejam setengah total rehat lama tu. So atas motor lebih kurang 6 jam setengah macam tu. Lepas tu hujan lagi. Tak bolehlah nak bawa laju-laju kan. So that's all for today. Kita jumpa lagi in the next video.